Okay, nak cerita pasal pengalaman cabin crew dulu eh. Dulu, Fas pernah kena taruh masa baru join Asia sebab crew baru kan. Ada satu senior cabin crew ni dia pernah nak sabotage lah. Kita akan diberikan cash float RM200 untuk kita untuk F&B service. Kan Asia dia ada apa ni? Jual beli makanan dalam aircraft. So dia sabotage. Dia hidekan duit, dia sembunyikan duit tu bawah seat Fas. Dia grup perempuan. Rupanya dia nak sabotage yang Fas ni curi duit. Yang tak ingat apa jadi lepas tu. Tak ada bukti kukuh yang Fas ambil duit tu. Fas pergi report dekat Fas punya eksekutif. And dia tu settle. Ada magnet. Yes, lipstick ni sangat best. Harga dia pun, ya Allah. Tak masuk akal. Eh, bukan lipstick, lip balm. Hari ni je dia punya hot deals tu. Sebelum ni, tengoklah dia punya price tu berapa. Sebelum ni price dia 21.9. Cuba bayangkan you guys beli dua dengan harga postage yang sama. Kalau dulu beli dua RM42 termasuk postage dah berapa dah? Almost 50. Sekarang ni beli dua termasuk postage tak sampai RM40. Yes, dia ada bau grape seed oil. Wangi sangat. And dia menggunakan bahan semula jadi yang dia buat sendiri kat rumah. Semua yang dia gunakan tu tidak memudaratkan. Pregnant boleh pakai, budak kecil boleh pakai, tanpa pantang boleh pakai. Yang sabotage tu mengaku tak? Dia tak mengaku. And Fas tak ingat cerita tu dulu. Itulah first time Fas kena sabotage. And kru-kru baru ni selalu kena bully dengan kru-kru senior, especially kru-kru perempuan. Ni cerita-cerita kita je lah. Sebab dah jadi culture. Kru-kru yang senior, dia rasa dia ada authority untuk tekan kru-kru bawahan dia. Saja cari poin, saja cari kesalahan, saja tanya soalan yang tak pernah ditanya sebelum-sebelum ni. Macam kita ada briefing, akan tanya soalan safety semua before kita naik flight. Tanya soalan yang tak masuk akal so that kita tak jawab and dia ada point untuk aim kita throughout the flight and bully kita. Hari tu nampak kat pakaian nampak keramat cantik sangat. Thank you. Cleanser ada tak? Okay. Cuba tengok lagi harga berapa sekarang. Masih kat deals dia. Akak dah beli lip balm tu best sangat. Ya, sangat-sangat best lip balm ni. Dia, kalau kita konsisten pakai, dia boleh cerahkan kita punya warna bibir tu lah. Jadi lebih merah. Sebab seri muka kita bergantung kepada eye bag mata dengan bibir. Kalau kita tak ada eye bag and bibir kita merah, nampak seri muka walaupun kita tak make up. Kalau bawah mata hitam and bibir pun hitam, terus muka kita nampak macam tak berseri. Tapi harga tak offer masa tu. So that's why dia buat offer ni tak lama. Selepas ni dia akan kembali harga asal. So you guys grab lah cepat-cepat promosi sekarang. Nak hilangkan hitam bawah mata, tak sure sebab some people dia orang punya genetik macam tu. Macam my cousin. Genetik, ayah dia memang jenis panda eyes. Memang tak boleh nak buat apalah. Kecuali you guys pergi buat treatment dekat aesthetic clinic ke, yang doktor akan injection bawah mata untuk insert something vitamin macam tu lah. I tak sure. But that's the only way. And yang letak krim bawah mata tu, dia tak membantu 100% untuk hilangkan panda ais. Sebab panda ais ni genetik. Yes, lipstick ni merawat bibir. Kalau you guys pernah smoke ke sebelum ni, jenis bibir kering, jenis bibir gelap ke, guna lip balm ni consistently for 2 weeks, memang insyaAllah bibir pasti akan 2 tona lebih cerah daripada bibir asal. Daripada buat laser mahal apa semua, better kita konsisten guna ni. Tak mahal pun investment. And some more dia buat promotion kau-kau gila. Promotion yang dia tak pernah buat sebelum ni.
RM15.79. Dia ikut color skin kita yang bersesuaian. Kalau skin cerah, dia akan ikutlah ya kesesuaian ikut color skin kita. Dia sebenarnya macam ni je. Tapi bila kita apply dekat skin, apply dekat skin, apply dekat bibir, barulah dia akan berubah color. Cantiknya dia sweet sangat. Thank you. Ya Allah, panasnya kat luar tu. Alida? Ido? Dan grab. Antara pengalaman apa lagi ya? Okay. Satu lagi. About interview. Masih tak harga? Cuba check. Beli satu nak try lah. Yes, you guys should try. Sementara harga dia masih promosi. Sekarang dah tak kerja, dah lama dah tak kerja. Lama dah. Like 3 tahun dah. Ada SPF kan yang ni? Ada SPF kan? Sebab dia guna bahan yang dia dia guna dia letak new ingredient kat dalam ni, yang latest. Yang fast punya ni yang lama. Yang latest lagi terang. Yang latest lagi terang color dia. SPF berapa eh? Allah. Boleh tak Koliana sekejap? Tak rasa nak kerja semula ke? Kerja tu best. Kalau tapi mental kena kuat. Mental kena kuat. Kalau mental tak kuat, ada yang resign. Hari ni dia first flight, esok dia terus resign. Sebab mental tak kuat. Nak cakap sekejap dengan Nena? Hello. Yana, apa ni? Sekarang ni you buat promosi sampai bila? Sebab I tengah live ni. You buat promotion sampai bila? Promotion biasa buat time live sahaja. Okay, buat time live sahaja. Okay. You orang tanya tadi ada SPF ke? Ada. Natural SPF. Ah, okay. Natural SPF. Apa ingredient dia? Almond oil, organic beeswax, essential oil, vitamin E. Organic beeswax. Vitamin E. Essential oil. Sweet almond oil. Okay. Sekarang ni, color dia sama tak dengan color sebelum ni? Color dia. Yang V2 tu. Ke? Yang sama je. Oh, sama eh? Okay. Dia magnet kan? Yes, magnet. Okay. Sebab yang I punya dekat tangan I ni dia yang lama. Apa? Yang lama. Yes. You tengah live. Okay. Tengah live. Nampak ada order masa ni. Adakah dari live you? Oh, yeah. Okay. Alright. Dia ikut colour kulit eh? Ikut suhu badan. Ikut suhu badan. Okay. Alright. Okay. Bye. Thank you ni, Mimi. Okay, you guys dah berpuas hati tak dengan FAQ tadi tu? Ada love! You guys berpuas hati dengan FAQ tadi tu? So, dia akan ikut suhu badan. Kalau tengah marah tu, suhu naik tu dia akan merah lah. Tapi kalau tengah calm, tengah sejuk tu, kalau dia natural balik. Macam tu. Yeah, ada satu jenis saja. Okay, dia akan buat promotion ni during live saja. During live yang fast buat ni saja. Lepas ni kalau you guys nak pergi dia punya apa ni TikTok shop, harga pun seperti biasa RM21.9. Boleh jimat RM6 tau. Baikkan beli dua, postage tak harga sama. COD ada. Kak Fazira, kita tak kerja berapa lama dah? Apa dia ambil kita masa study? Ambil kerja Babylon 5 tahun setengah, almost 6 tahun. Lama juga fly eh. Bila fikir balik lama juga eh. Kira mental kuat lah. Mungkin sebab tu membuatkan Fah lebih kuat, lebih resilient menghadapi cabaran gitu. Kelebihan pelembap dia, dia boleh melembapkan bibir, boleh merawat bibir yang kering. Kalau bibir luka berdarah-darah, biarkan dulu. Sampai dah tak terdarah, masa dia kering tu apply 3 hari insyaAllah boleh nampak result. And then kalau jenis bibir gelap, result akan nampak 2 minggu, bibir akan lebih cerah. Tudung dia, tudung magnet. Senang.
yang fast punya ni version lama. Dia tudung magnet tu, tudung tu tak mudah hilang sebab dia terus attract macam tu. Cantik lah Kak Fas. Harga dia tak masuk akal. Dia orang tak pernah buat promotion macam tu. Sebelum ni promotion pun RM18, RM19. Ni antara promotion yang gila lah tak masuk akal. RM15.79 boleh dapat dekat Fas punya live ni sahaja. Kalau dah habis live, nak pergi lagi dekat situ, nak pergi dekat TikTok shop dia orang, harga dah harga asal lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sekarang Umi Izan Elisha. Okay. Apa nama lipstick ni? Nama lipstick ni Organic Magica. Organic Magica dekat TikTok shop. Organic Magica dia ada TikTok shop sendiri. Ni actually adik Fizu sendiri yang buat. Dia buat kat rumah. So semua dia guna natural ingredients such as organic beeswax, vitamin E, essential oil, sweet almond oil. And then dia ada natural SPF dekat dalam ni based on dia punya natural ingredient. Kalau dia ikut suhu badan, kalau macam ni dia nampak macam putih, nampak macam suci, tapi bila dekat tak kat bibir, bibir tu jadi nampak lain, nampak merah, kemerah-merahan, nampak lembap. Fas memang peminat kalau guna lipstick matte. Tapi before guna lipstick matte, make sure kita apply foundation bibir dulu. Foundation bibir, it's either letak lip gloss ataupun lip balm. Kalau Fas lebih suka letak lip balm sebab lip balm dia akan moist. Bila kita apply lipstick lip matte tu nampak macam dia tak kering, dia tak merekah. Macam mana buat macam tu? Nampak macam ni, Fakar ajar next life. Cuba sapu di jari, okay? Saya cuba sapu di jari, ya? Bila nak keluar ni kat ni? Malam ni ke? Pergi auction tu? Auction? Yang lukisan tu? Macam nak belilah. Macam mana nak buat rambut macam ni? Ni next life. Sekarang pakai lip matte tu ke? Tak, sekarang ni pakai lip balm sahaja. Lip balm ni bibir dah nampak macam berseri-seri. Dalam kamera pun nampak on point. Tak perlu try hard nak pakai lipstick. Kalau kita nak keluar santai kan, tak pakai lip matte kan susah nak tanggal. So I prefer guna lip balm. Satu lagi tips . Kalau nak lip balm senang nak hilang, apply dulu, kalau nak lip matte yang keras tu senang nak hilang, apply dulu lip balm, barulah pakai lip matte. Barulah lip matte dia nampak smooth finishing. Seperti butter. Gitu. Kak, nak naik bukit tak kak? Esok. Oh, ya ke? Lusa, tengoklah bila. Bukit ni lah. Bukit Tungku ke? Bukit lain lagi, Bukit Broga. Boleh lah. Okay. Cantik sanggul rambut. Sebab malas nak setting rambut. Nak gulung, nak apa? Nak blow rambut, malas. Yang tu memenatkan. Yang ni lagi senang. Sanggul macam ni je. Sanggul mak-mak. Yes, ada post kersawak. Boleh check sekarang. Kawan-kawan saya tak jual Senorita. Okay, for your information, harga promotion ni hanya boleh dapat dekat Fast punya live sahaja. Kalau live mana-mana, kalau pergi dekat dia punya TikTok shop tu balik, habis live ni harga dah harga biasa. Fast makin cantik bersisiri. Thank you. Buat rambut macam ni senang . Wow, ramainya is baik. Cuba cek lagi, cuba cek. Fas ni memang brand Fas ke? Tak, ni brand kakak Ipa. Kakak Ipa, brand adik Ipa Fas. Which is adik Fizu. Lama sih kakak kita. Mana sih? Kak Fas cerita lagi, suka dengar. Nak cerita pasal apa lagi? Okay, dulu masa kerja. Apa lagi ? Ha, dulu masa kerja Qatar Airways kan? Orang kata macam best, gaji besar, travel everywhere, jumpa ramai orang, ramai kawan. Sebenarnya orang tak tahu di sebalik itu apa kekurangan dia, apa consequences dia. Kata airline si macam airline askar atau tak? Kita macam training polis, training askar, mental kita memang kena strong sebab kita tak ada kebebasan.
kita, kalau kita cuti 3 hari, anyway, anyhow, if kita stay dekat base, kita tak travel mana-mana, kita kena balik rumah. Tak boleh tidur mana-mana, tak boleh tidur kat hotel kalau kita stay dekat home base. And then kita ada curfew, kita tak boleh balik ke tempat kediaman lebih daripada pukul 4 pagi. And kita boleh keluar rumah pukul 7 pagi. 4 pagi ke 7 pagi tak boleh keluar rumah sebab kita ada access card, kita akan take card in and out. Dia orang boleh trace. Kalau dia trace kita tak balik rumah ataupun kita balik rumah 4:05 pagi, kena terminate serta merta. Apa lagi eh? Ah, 12 jam sebelum flight tak boleh keluar rumah. Boleh keluar rumah tapi diberi masa 90 minit saja untuk pergi laundry ke, untuk pergi beli grocery. So 12 jam sebelum flight tak boleh keluar rumah. And let's say kalau kita nak pergi bercuti, kena apply dululah exit permit. Yang tu bolehlah. Yang tu kita bolehlah tak balik rumah kalau kita nak balik Malaysia ke, nak pergi travel mana-mana ke. Tapi kalau kita dekat home base, anyway anyhow kena balik rumah. Curfew pukul 4 pagi. Tak boleh nak stay dekat hotel ke apa semua, tak boleh. Tak boleh. Nak try? Try sekarang. This is the time for you guys to try sebab harga dia tak masuk akal. RM15.79. Siapa nak bagi? Kan? Ambil lah kak. Okay je. Pas okay je. Tanya ibu. Ibu bagi tak? Ibu yang tak bagi. Ibu dah rapat sangat dah dengan Yumaira tu. Bila expired tu Fas? Yang ni tak ada expiry date. Sebab takkanlah kita nak pakai 3-4 tahun. 3 tahun paling-paling pun setahun dah habis dah. And sama dia buat ni from organic ingredients. And dia akan buat freshly made at home. Dia bukan simpan stok banyak-banyak, kasih. Simpan stok banyak-banyak, kasih. Hari ni order masuk, esok dia buat, terus postage. Limit 2 pieces ke fast? Eh, ada limit deh kalau beli. Cuba you guys tekan 3. Ada limit tak? Dia ikut darah ke? Dia ikut suhu badan. Kalau macam emosi tak okey ke, masa tu tengah marah ke apa, tiba-tiba dia merah kan, dia ikut suhu badan. Ah, limit 3. Limit 3 betul ke? Tak boleh beli lebih daripada tu eh? Cuba tengok. Live sampai pukul apa? Kejap lagi lah kita habis live sebab Fas nak kena shooting kejap lagi ni. Dah live sejam dah ni. 2 limit dia ha. So means tak boleh lah. Beli ketiga harga back to normal. Macam mana Kak Fasa kami tutup kuat dan positif dan kecil fast? Beli ketiga harga back to normal. Oh, so minimum. Oh, offernya. Oh, okay. Faham. Actually lah kon kasih kami shooting untuk konten Baby Expo. Baby Expo, kami nak spread awareness bahawa Baby Expo akan diadakan di Mitek Kuala Lumpur daripada 19 ke 22 September. 20 ke 22 September maksudnya. So maksudnya beli dua je harga ni. Harga RM15, 79 sen. Kalau piece yang seterusnya back to normal price. Yes, dia tahan lama. Dia sangat tahan lama. So kalau macam lepas makan tu, of course lah dia pudar sikit. So kita top up lagi. Produk apa lagi yang syarikat dikeluarkan? So far ni dengan lip twister. Lip twister tu tak ada produk tu kat Fast kalau tak boleh promote sekali. So kita buka beg kuning ni, you guys tapau habis. Selamat tinggal darah. And okay lah, kita tamatkan live sekarang. Okay, nanti kita sambung live lagi. Kita cerita pasal another thing yang you guys nak tahulah. Okay, bye-bye.